Ya, Encik Asri. Lama tak ke udara Encik Asri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha, uh, tadi ada dengar sikit Datuk komen pasal siapa? Abang Fizi. Ya tu, apa nak nak dengar komen Datuk sikit sebab saya tak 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 join ataupun tak follow Datuk ke belakangan ni pasal uh, pasal DSN Datuk apa um macam kepimpinan ada dengar lah dari, dari Datuk Zahid berkenaan dengan adendum tambahan tu okay. tapi dari segi stand UMNO sendiri tu macam mana tu dan PRK pun dah nak dekat kan apa okay. strategi untuk kita tackle isu DSN ni dia, dia cerita dia macam ni bila kita dapat maklumat tentang keputusan lembaga pengampunan uh, bulan Januari yang lepas semua orang bersedih lah bila Dato' Sinajib hanya mendapat uh, penurunan hukuman. Tak dapat pengampunan penuh. Daripada 12 tahun penjara dapat 6 tahun je. Daripada 210 dapat uh, 50 juta je. Jadi ramailah yang mengeluarkan ekspresi macam-macam. Kemudian kita juga adalah usaha daripada Dato' Zahid. Haa... Uh, melakukan perundingan cuba nak pujuk rayu supaya at least dapatlah eh uh, Datuk Najib ni diringankan lagi hukuman. Dan pada 29 hari bulan Januari, kebawah duli tuanku telah mengeluarkan uh, satu titah tambahan. Eh selepas uh, pengurangan hukuman tadi yang saya sebut yang pertama tadi ada satu uh, dekri ataupun ada satu titah lembaga pengampunan keputusan lembaga pengampunan lepas tu ada satu lagi ada satu lagi yang dipanggil uh, titah tambahan ataupun addendum dalam titah tambahan ini difahamkan Datuk Seri Najib telah diberikan kelegaan hukuman daripada dia terpaksa menghabiskan yang 6 tahun penjara tu di dalam penjara dia dapat uh, tahanan di rumah okey apa yang berlaku ialah bila benda ni dibentangkan di dalam mesyuarat kabinet uh, nasihat daripada uh, penasihat undang-undang negara eh peguam negara dia mengatakan bahawa keputusan tu mesti dibuat di dalam lembaga pengampunan. Eh? Keputusan yang di luar lembaga pengampunan tidak sah. Jadi kerajaan ni, eh, kerajaan ni sumber rujukan dia ialah peguam negara. Jadi bila peguam negara membuat keputusan begitu, kan? Eh? Jadi kita dapati bahawa nak bebaskan Datuk Sinajib, najib di, nak letak di dalam tanah rumah tak boleh. Maka Datuk Zahid usaha berunding dengan Datuk Syed Anwar Ibrahim untuk cuba dapatkan uh, pengampunan kedua supaya kes Datuk Sinajib Najib ni boleh masuk sekali lagi dalam lembaga pengampunan. Sebenarnya dia ada time frame. Eh, dia ada time frame uh, selepas lembaga pengampunan pertama ni bukan boleh terus masuk pergi ke lembaga pengampunan yang kedua. Uh, malah kalau nak ikutkan, kalau ikut undang-undang betul, kan? Datuk Seri Najib ni selepas menjalani satu per tiga hukuman baru boleh dipertimbangkan untuk mendapat uh, untuk didengari dia punya uh, pardon ataupun dia punya pengampunan diraja. Uh, tapi dengan bantuan Datuk Sri Anwar Ibrahim, Alhamdulillah dia dapatlah uh, lembaga pengampunan ni mendengar dia punya Paden yang pertama tu... So... Dato' Syahnoah pun dah setuju... Untuk bantu... Untuk dapatkan... Uh, second Paden... Dato' Syahnoah dah... Bersetuju untuk... Uh, bukan dah bersetuju... Dah membantu pun... Dah cuba yakinkan... Kebawah Duli Yamaha Malaysia... Pada kebahagiaan... Tuan Agong yang baru... Kan... Eh? Uh, itu sebab ada keluar kenyataan... Eh? Ada keluar kenyataan... Sebab... Uh, Dato' Syahnoah kata... Datuk Zahid tak pernah paksa dia, eh tak pernah. Ha, maksud dia sebab dia ada sebab dia lah kan. Bukan semua benda kita boleh cerita tapi bila benda ni dah terbongkar ada cerita ni saya kena cerita. Kalau orang nak marah saya sebab saya bercerita ni tak apalah. Kan? Marahlah sebab kalau saya tak beritahu orang mengeluarkan persepsi yang cukup negatif kepada orang yang sebenarnya terlibat membantu. Datuk Sinajib ni Kan? Itu sebab suka tak suka saya kena beritahu. Kan? Apa tindakan saya nak kena itu tu lah. Saya nak beritahu. Okey tu. So, yang... cuma... Tak tak asli bagi saya saya bagi saya explain ni kalau tidak you takkan faham. Okey, okey, okey. So sebenarnya bila kita minta pada ni, ini sebenarnya kita tak ada kuasa nak minta pada ni. Ini hak mutlak eh. Kita tak boleh nak desak ke nak apa Tak boleh Ini hak mutlak baginda tuanku Jadi Pihak istana ni Kita kita bila kita berusaha dengan istana ni Kita kena cukup careful Kena hati-hati Supaya mereka ni tak kecil hati ha, Jadi bila tuanku tanya Adakah uh, Datuk Zahid mende mendesak ha, Itu yang keluar Datuk Syano kata Zahid tak pernah desak saya tapi dipusingnya oleh Syam Jalil kata Datuk Seri Zahid tak pernah buat apa-apa tu untuk membantu Datuk Seri Najib. Ani celaka manusia bernama Syam Jalil ni. Ha. Jadi inari saya kena beritahu benda yang saya saya rasa sepatutnya saya tak boleh tak boleh tahu tapi kena beritahu. Eh, ha? kena beritahu. Presiden kita ni macam-macam dia lalui untuk untuk tolong sahabat dia. Tolong bekas bos kita, bekas bekas perdana menteri bekas presiden UMNO kita ni macam-macam macam-macam eh, datuk zahid buat tapi orang maki hamun dia macam-macam saya nak beritahu eh, titah addendum ni keluar pun sebahagian besarnya peranan yang dimainkan oleh datuk sri zahid tu ha, tapi dia pula hari ni dipersalahkan jadi bila bila AG dah tafsir tak boleh dibuat di luar lembaga pengampunan Maka diusahakan supaya dia dapat pengampunan baru ha, Itu yang Kebawah dulu Tuan Ku kata uh, Bagi bagi baginda Selesaikan Merasmikan Sidang parlimen yang pertama Sebab dia baru je ambil alih Pada uh, 30 hari bulan 31 eh 31 Januari kan? Eh? Jadi bagi Lepas 26 hari bulan Februari ha, Itu yang Daripada Awal Januari sampai 26 tu kan eh, kita tunggu baginda merasmikan titah uh, diraja sempena pembukaan parlimen. Lepas tu baginda tuanku kena lantik 3 orang ahli lembaga penasihat yang baru, Eh lembaga pengampunan yang baru. Kan? Eh, ini ini prosedur dia. Tetapi selepas itu, selepas itu kan eh, Dato' Seri Najib minta supaya eh, dia tak nak dia uh, dia tak nak uh, masuk lembaga pengampunan yang baru eh, yang kita kita uh, UMNO buat mesyuarat MT buat panggil semua ketua UMNO bahagian beritahu dah eh, tentang kita addendum ni lepas tu beritahu bahawa uh, ianya dibuat di luar mahkamah disebabkan itu eh, tak boleh diguna pakai maka itu yang amno punya inisiatif ialah kita buat ambil collect tanda tangan eh bukan kita buat referendum atau kita buat uh, memorandum atau kita buat petition tidak kita kutip tanda tangan ahli-ahli kita untuk merayu supaya ke baginda tuanku yang dewan Tuan agung sekarang ada ihsan ada simpati dan menggunakan budi bicara beliau untuk menganugerahkan dan Datuk Seri Najib peluang untuk Mendapat pengampunan diraja kedua ha, Itu yang kita buat So kita sibuk buat kerja tu Kat bawah apa semua Dan. Lepas tu pula Datuk Seri Najib punya permintaan Dia tak nak dulu Buat uh, apa ni uh, Permohonan lembaga pengampunan uh, Kali kedua Dia minta supaya kita Dapatkan surat ataupun titah tambahan daripada kebawah duli yang di Pertuan ke-16, dia nak duduk tanah rumah dulu. Ha, itu yang kita usahakan untuk dapatkan titah ni. Ha, cuma tak ada orang tahu di mana pergi titah tu. So banyaklah usaha yang dilakukan untuk dapatkan addendum ni. Kan? Ha, yang akhirnya menyebabkan kita terpaksa membuat semakan kehakiman. Ha, semakan kehakiman ini bukan macam uh, nak mempertikaikan keputusan yang telah dibuat oleh lembaga, pen, uh, lembaga pengampunan. Tak ada. Tak betul. Semakan kehakiman ini ialah supaya kita dapat mengenal pasti sama ada ada satu titah ke atau ada dua titah. Eh? Ha, itu yang akhirnya Dato' Sri Zahid sebagai orang yang telah dimaklumkan oleh baginda tuanku melalui uh, yang bermak mulia Tengku Zafrul bahawa baginda telah pun menulis tita tambahan ataupun addendum ni. Ha, itu yang Datuk Sri Zahid tampil mengeluarkan affidavit eh, uh, meng mengesahkan bahawa beliau telah dimaklumkan bahawa ada titah tambahan. Jadi dengan dengan evidence uh, yang dikeluarkan oleh Datuk Zahid ini, harapan daripada pihak peguam Datuk Sinajib ialah supaya akhirnya orang yang memegang titah ini dapat menunjukkan titah ini di dalam mahkamah. Dan bila titah ini ditunjukkan di dalam mahkamah, maka kita nak supaya mahkamah define pula kita nak mahkamah pula menafsirkan peguam negara. Dan memberikan pandangan dia Okey itu hak Peguam Negara Sebagai orang yang Menasihati Ketua Negara kita, Kabinet kita Dari soal hukum ataupun undang-undang Jadi kalau misalnya Ada Titah tu Maka bagilah Mahkamah pula membuat keputusan Sama ada Yang di-Pertuan Agong Boleh tak mengeluarkan titah eh, Di luar lembaga pengampunan ha, Itulah eh Setengah orang anggap benda ni berbelit-belit Tapi kalau dengar sebiji-sebiji apa saya cakap Itulah rentetan peristiwa Sehingga menyebabkan Dah 2 bulan Barulah sampai ke tahap terpaksa Datuk Zahid mengeluarkan affidavit Kerana nak dapatkan dokumen ini Supaya kita boleh dapatkan tafsiran daripada pihak lain. Kalau pihak itu juga mengatakan bahawa eh titah ni uh, tidak laku kerana dibuat di luar lembaga pengampunan. Maka Datuk Seri Zahid hanya akan tinggal eh Datuk Seri Najib hanya akan tinggal satu peluang iaitu dengan memohon eh uh, uh, pengampunan diraja buat kali kedua. Ha, bukan tak pernah berlaku. Ha, Mokhtar Hashim dulu tembak orang. Kali pertama dia mohon daripada hukum gantung, dia dapat dilegakan hukuman kepada penjara semua hidup. Lima tahun lepas tu dia mohon lagi, barulah dia dapat pengampunan penuh. Gaji dia uh, yang ditahan pun dipulangkan balik. Eh? Ha, gaji wakil rakyat dia. Okey, Asri. Boleh faham, eh? Faham... Detail yeah. tu Dan... Yeah. Dan proses ni... <coughs> bukan mudah lah... Tak so, mudah... Tak mudah... Ya... Yeah, so macam... Macam ada... Ada orang yang nak terima fakta ni... Dia... Dia boleh... Dia boleh tangkap lah proses ni... Cuma macam... Ada setengah orang yang... Cuba nak tonggang... Cerita ni macam... Macam Isham Jalil kan... Ya... Yes. Kita pun tak tahu apa in game dia... Sebab... Hmm. Dia memang hari-hari... Dia banyak hentam kerajaan... Dan dalam masa yang sama... Dia kononnya masih memperjuangkan nasib DSN Tapi kita tak nampak macam ada certain-certain certain case Yang sangat obvious yang dibawa oleh PN Dia tak pernah hentam So kita, kita nampak lah stand dia kat situ kan Dan dia jadi juru bicara siapa Sebab dia pun macam saya tengok um, Dulu saya ada pernah lah komen dekat Facebook dia Saya tak adalah komen berat-berat pun Dah kena block kan? Ha dia akan block, dia akan remove komen dan dia akan block terus. Dulu dulu masa dia MKP dia tak macam tu. Ha. Saya tak tahulah apa dia punya endgame game dia. Dekat TikTok pun sama, dia akan Semenjak dia, akan dia berkawan dengan Dan Botok ni. Ha dia dia tak macam fighter fighter-fighter <laughs> lain <laughs> yang okey dengan kritikan kan. So macam kita pun susah nak berinteraksi kadang-kadang kita nak dengar pandangan dia yang yang betul-betul daripada dia kan tapi itulah um, tu cabaran dia lah cuma apa untuk untuk buat masa sekarang yang yang kita boleh nampak kita kena tunggu keputusan daripada mahkamah lah untuk yeah. kes DSN untuk addendum tu lah kan Datuk yeah. kan ya yeah. mm, okay. okay, itu jelah lah okay. um, untuk hari ni okay. okay so, terima kasih, terima kasih.